salah satu kawasan yang menjadi pilihan orang asli yang berada di Hulu Terengganu. Ini adalah kawasan yang dipanggil Gadung. Ramai di antara mereka ini berada di sini berikutan ketakutan terhadap penyakit yang dikatakan berlaku di Kuala Koh sebelum ini, kerana ada beberapa ahli keluarga mereka yang tinggal di sana sudah mula berada di sekitar kawasan mereka sebelum ini. Jadi mereka memilih untuk berada di sini dalam beberapa ketika, dan saya difahamkan kebanyakannya sudah tinggal di sini lebih daripada 2 minggu. Dan kalau dilihat daripada kawasan ini, lebih daripada 26 pondok ataupun tempat yang disediakan ini mempunyai beberapa orang ahli keluarga, dan dianggarkan lebih daripada 150 orang berada di sini, termasuk 56 orang kanak-kanak.